KPM. Hai, dah pukul 2 ni. Mana pergi Anif ni? Ha, perhiasan pun belum siap lagi. Hai, semua ni Atok yang kena buat. Aduh. Atok! Anif! Saya dah sampai. Itu pun dia. Dah sampai. Yeah. Kenapa lambat? Saya pergi main balon. Aduh, kamu ni. Okey. Atok, apa benda macam-macam ni, Atok? Ya, hari ini kita ada sambutan, Anif. Sambutan? Ya. Sambutan apa ni, Atok? Sebab itulah Dato' suruh datang awal. Okey, tak apalah. Kamu bantu buat... Dato' boleh? Boleh. Okey. Sebelum itu, okey. Ambil yang tu. Saya ambil okay. Ni. Ambil benda tu, okey. Bentuk hati ni. Ya, bentuk hati ni, tu. Tulis nama Anif. Saya tulis nama saya, ya. Ya. Tak, saya nak eja nama saya. Boleh eja tak? H-A-N-I-F. Eh, betul tu. Pandai cucu Atok ni. Lepas tu, saya nak buat apa Atok dengan hati masukkan ni? Masukkan dalam frame tu. Dalam bingkai? Ya, bingkai itu. Ya. Dah banyak nama dalam ni, Atok. Itu apa ada, ni, Atok? Itu adalah bingkai saudara mara kita. Ramai saudara mara kita. Ya, kita kan keluarga kembangan. Eh, masuk dalam ni. Yeah, pandai ni. Baiklah, Atok, saya rasa kita nak sambung hiasan tak? Ya, yeah, boleh, tolong. Boleh. Tolong Datuk. Baik, saya akan... saya suka ni. Selamat sejahtera. Anda semua sedang menonton Didik TV KPM. Sekarang kita dalam slot tahap 1. Sama-sama kita nak belajar pendidikan moral tahun 2. Nama saya Hanif Sean dan saya bersama Belun yang biru dan juga tentunya kita ada cikgu yang akan mengajar kita pendidikan moral iaitu Cikgu Tiffen. Hai cikgu. Hai Hanif. Selamat datang cikgu ke studio kita hari ini. Ya. Yeah. Cikgu sihat hari ini? Sihat. Baik. Apa khabar Hanif? Saya juga sihat cikgu. Cikgu, saya dah tak sabar-sabar nak tahu kenapa kemain banyak hiasan ni, ya? Mesti ada topik yang cikgu nak kongsi kan? Ya, yeah, betul. Tetapi kan cikgu sebenarnya bukan kita berdua saja. Baik. Kita juga ada juru bahasa isyarat bersama kita iaitu dengan cikgu Rosyahida. Cikgu, apa khabar cikgu? Cikgu pun dah tak sabar-sabar nak berhias dengan kita. Baiklah. So, Cikgu Tiffen, apa yang kita nak buat ni cikgu dengan segala hiasan yang berwarna-warni ni? Ya, itu dia. Okey ya. Jadi kita ada sambutan, kita ada banting sambutan Hari Keluarga. Okey, kita ada bingkai Hari Keluarga. Jadi apa kaitan kita nak belajar tentang apa ni? Hari Keluarga ke cikgu? Ya, Hari Keluarga. Oh, menarik betul topik kita hari ini. Ya, kita baru saja sambut Hari Kebangsaan yang bertema Keluarga Malaysia. Teguh bersama. Jadi yang ni pula keluarga hari kita buat sambutan Hari Keluarga. Hari Keluarga. Baik cikgu, kongsikan dengan kita apa lagi yang kita nak belajar dalam topik mengenai Hari Keluarga. Ya, jadi cikgu akan sambung dengan topik dengan slide kita iaitu tajuk kita Keluarga Bahagia pada hari ini. Jadi keluarga bahagia. Kalau keluarga bahagia, okey, murid-murid di rumah, okey. Kalau anda rasa bahagia ataupun kamu sayang akan keluarga kamu, tunjukkan love pada cikgu. Yeah. Baiklah, okey. Sama-sama kita tunjuk love ni, tanda hati. Ya, tanda hati. Baik, keluarga bahagia. Jadi keluarga bahagia ni dibawa nilai kasih sayang. Kasih sayang ni okey, membawa maksud kepekaan dan perasaan cinta yang lahir daripada hati yang ikhlas. Baik ya. Ini adalah kandungan daripada sumber DSKP tahun 2 Pendidikan Moral KS Hasad Semakan 2017. Baik cikgu, sangat menarik. Kita nak belajar mengenai nilai kasih sayang ya cikgu. Ya, nilai kasih sayang. Baik, nilai kasih sayang walaupun saya sayang anda semua di sana tapi kita akan berpisah kejap saja nak berehat. Tetapi jangan ke mana-mana, terus bersama kami di Didik TV KPM.
Bidik TV KPM. Hai semua, anda sedang menonton Bidik TV KPM dalam slot tahap 1. Sekarang kita sedang belajar pendidikan moral tahun 2. Yeay, bersama saya Hanif Sean dan juga tentunya Cikgu Tipen. Cikgu, topik kita hari ini sangat menarik mengenai keluarga bahagia. Ya, betul. Ha, ada permainan ke ni Cikgu? Saya dah pegang dadu dah ni. Ya, ada permainan. Tapi sebelum permainan, kita kena belajar dulu. Saya setuju Cikgu. Baik, okey. Kita ada ciri-ciri keluarga bahagia. Baik, inilah ciri-cirinya, iaitu saling menyayangi. Yang pertama, saling menyayangi. Betul tak? Saya setuju, Anif. Cikgu. Kena sayang dengan mak bapa. Ya, kita kena sayang pada mak bapa dan ibu bapa perlu sayang pada anak-anak. Baik, saling menghormati. Ini pun satu aspek yang pertama, di mana kita perlulah menghormati orang yang lebih tua daripada kita dan orang yang lebih muda daripada kita. Mereka pun kita kena hormati juga. Baik, seterusnya saling menghargai. Okey, kita perlulah menghargai. Contohnya, ibu masak makanan untuk kita. Jadi kita perlulah hargai ibu. Okey, kita perlulah memberikan hadiah apabila ada sambutan hari ibu. Begitulah kita perlu menghargai mereka. Jadi mereka pun rasalah kehadiran mereka tu dihargai. Ciri-ciri keluarga bahagia seterusnya adalah bertolak ansur. Adik-adik, bertolak ansur. Yang ni, kamu perlulah bertolak ansur, bertoleransi dengan adik-beradik. Janganlah gaduh. Kalau mereka ambil alat permainan kamu, janganlah pula kamu gaduh dengan mereka. Perlulah bertolak ansur. Seterusnya, sentiasa mengambil berat. Ini pun salah satu kualiti yang perlu diamalkan dalam keluarga bahagia. Perlu mengambil berat semasa mereka sakit. Semasa mereka keluar daripada rumah, kita perlu mengambil berat tentang keselamatan mereka. Jadi inilah antara ciri-ciri keluarga bahagia. Baik, kita sambung dengan cara mengeratkan kasih sayang sesama ahli keluarga. Baik, yang pertama, mematuhi nasihat ibu bapa. Dengar adik-adik, mematuhi nasihat ibu bapa. Itu penting. Seterusnya, memberi bantuan tanpa mengharapkan balasan. Okey, kalau kita memberi bantuan, janganlah kita mengharapkan apa-apa balasan daripada mereka. Bantuan itu mestilah ikhlas. Betul eh? Betul cikgu, kena baik. Ikhlas tu. Jadi seterusnya bermain bersama adik-beradik. Dengan bermain bersama adik-beradik, kita dapat mengeratkan hubungan erat dengan mereka. Okey, masa mainlah kita akan dapat mengenali lebih erat tentang mereka. Okey, terusnya menyambut hari lahir ahli keluarga. Okey, hari lahir ni kita buat sambutan birthday lah hari lahir. Macam hari ni kita buat sambutan hari keluarga. Bukan itu saja, kita ada banyak sambutan. Contohnya hari ibu, hari bapa dan sebagainya. Kita perlulah menyambut bersama-sama ahli keluarga kita. Okey, seterusnya meluangkan masa bersama keluarga. Ini pun salah satu cara yang penting di mana kita dapatlah berkongsi pengalaman kita, berkongsi suka duka kita bersama ahli keluarga kita. Bolehlah berkelah. Okey ya. Baik. Menarik betul cikgu. Apa yang kita ada cikgu? Saya dah tak sabar-sabar nak main ni. Jadi sebelum main, cikgu ada satu lagi latihan. Cikgu nak uji Hanif dan adik-adik di rumah. Boleh ya? Jom sama-sama kita dengar tu soalan cikgu Tipan. Baik, soalannya. Okey, jom uji. Baik. Okey, gambar satu. Nyatakan cara mengeratkan kasih sayang sesama ahli keluarga. Tengok gambar dan jawab. Adik-adik di rumah, kamu pun boleh jawab bersama-sama Abang Ani. Cikgu, kalau saya tengok gambar ni, kita tengah membersihkan rumah, tolong ibu bapa. Adakah ini macam kita tolong ibu bapa kita tapi tak mengharapkan apa-apa lagi balasan? Betul. Memberi bantuan tanpa mengharapkan balasan. Cikgu beri 5 mata untuk Hanif kita. 5 mata. Baik, seterusnya kita sambung eh. Kita tengok gambar seterusnya tau. Ya, gambar. Tengok gambar. Baik, gambar yang kedua ni. Apakah cara nyatakan, apakah cara kasih sayang ni?
Saya rasa mereka sedang bermain bersama ni, cikgu. Ya, main bersama. Adakah maksudnya adik-beradik kita nak kena main bersama supaya kita lebih kenal? Tepat sekali. Masing-masing. Betul. Okey, tepat sekali. Bermain bersama adik-beradik. Supaya apa? Supaya dapat mengenali mereka dengan lebih erat. Dengan lebih erat. Saya setuju, cikgu. Ha. Baik, kita teruskan dengan gambar 3. Gambar seterusnya. Ha, perhatikan betul-betul. Oh, cikgu, saya tahu ni, cikgu. Saya tahu. Saya nampak kek di macam situ. Macam cikgu dah dengar adik-adik di rumah boleh jawab ni. Dengar suara adik-beradik ni. Betul. Kalau kita ada kek, kita buat apa? Selamat hari jadi. Ya, cikgu. Kita sambut hari jadi ke? Sambut hari lahir ahli keluarga. Sambut hari lahir hari ahli keluarga. Baik. Dan gambar terakhir. Okey, sebelum kita teruskan dengan yang permainan dadu ni. Okey, gambar ni. Ha, ni saya ingat tadi cikgu ada cakap pergi berkelah ya, cikgu. Ya, pergi berkelah. Kalau kita pergi berkelah ni macam kita meluangkan masa sesama keluarga ya, cikgu. Tepat sekali. Baik, meluangkan masa bersama-sama keluarga. Baik ya. Jadi, Hanif jawab 4 soalan. Jadi, cikgu beri 20 mata untuk Hanif. 20 mata untuk saya. Saya pasti kawan-kawan di rumah juga dapat 20 mata. Baiklah, Hanif. Ada lagi gambar ke, cikgu? Dah habis. Gambar dah habis. Habis dah? Apa kata kita sambung dengan permainan dadu? Permainan ni. Baiklah, jom. Awal-awal tadi saya dah tak sabar-sabar. Bagaimana saya nak main, cikgu? Mainan ni. Inilah sah-sah yang ditunggu. Okey, baik. Ambil dadu tu. Okey, jadi ini adalah syarat permainan. Ada syarat permainan dia. Lontarkan buah dadu. Gerakan penanda mengikut nombor pada buah dadu. Okey. Dan jawab soalan. Jawapan yang betul diberikan pelekat bintang. Okey, pelekat bintang. Cikgu akan beri pelekat bintang. Mana saya nak kena jawab, nak kena dapat banyak pelekat bintang ya, cikgu? Ya, betul. Okey. Boleh kita mula? Boleh, cikgu. Baik. Saya harus lontar dadu ni. Saya cuba. Ya, lontarkan. Saya lontarkan dadu. Saya dapat 3. 3. Saya gerakkan saya punya alat ni, cikgu. 1, 2, 3. Tak ada soalan. Tak apa, kita cuba lagi. Kita cuba lagi. Kita lontar lagi dadu di sini. Berapa kita dapat? 4. Saya gerakkan, cikgu. Satu, dua, tiga, empat. Tak ada soalan juga. Tak apalah. Okey, tak apa. Cikgu tanya soalan 6 boleh? Boleh, cikgu. Silakan. Okey. Jadi kita gerakkan soalan 6 eh. Okey, kita gerakkan ke soalan 6. Ya, gerakan penanda pada 6. Okey. Jadi soalannya, nyatakan dua cara mengedarkan kasih sayang terhadap keluarga atau terhadap abang. Nyatakan dua cara mengedarkan kasih sayang terhadap abang. Saya ada abang, cikgu. Baik. Kalau saya nak eratkan kasih sayang kepada abang, selalunya dulu kecil-kecil saya selalu main bersama-sama abang. Main kejar-kejar di sekeliling rumah. Okey, baik. Itu satu. Nombor dua, petang-petang abang selalu kemas rumah. Oh, sebelum kemas bapak rumah. Saya balik. Maka saya bantu abang. Bantu abang. Baiklah, dua cara iaitu bermain bersama abang. Satu lagi, membantu abang mengemas rumah. Bagus. Baik, cikgu. Okey, lontar lagi. Lontar lagi. Harap-harap ada soalan. Lontar lagi. Harap-harap dapat soalan. Ya, dapat 3. 3. Jadi daripada mula daripada 7 lah. 1, 2, 3. Mula daripada 7. Tadi kan 7. Tak apa, kita mulakan. Mulakan daripada 7. Kalau saya mula di sini boleh juga. 1, 2, 3 tetap ada soalan. Saya lontar lagi. Lontar lagi. Dapat 3 lagi, cikgu. 3 lagi. Tak dapat juga. Tak apalah, cikgu. Kita kena soalan 11, cikgu. Boleh? Tak apa. Okey. Jadi, cikgu nak tanya. Baik. Baik. Okey. Soalan ni, cikgu. Okey. Cikgu tanya soalan 10 lah. Okey. Nyatakan dua ciri keluarga bahagia. Itu dah kita dah belajar tadi. Dua ciri keluarga bahagia? Ya. Yeah. Oh, saya kena ingat ni. Alamak. Cikgu. Dua ciri keluarga bahagia ialah kalau kita saling sayang menyayangi, cikgu. Menyayangi, betul tak? Betul tak, adik-adik? Okey, betul. Saling menyayangi, betul. Cikgu, saya ingat satu lagi. Cikgu kata bertolak ansur.
Ya, yeah, okay. Betul lah answer. Kalau betul. Answer. Jadi dua. Betul. Tanya. Okey, satu lagi soalan. Satu lagi, ya? Satu lagi. Baik, terakhirlah. Satu lagi soalan. Terakhir. Kita mula dari 10 tadi. Harap-harap dapat soalan. Ha, dapat empat. Soalan juga. Dapat soalan. Empat di sini. Empat. Satu, dua, tiga, empat. Baik. Soalannya, cikgu. Baik. Cikgu, apakah empat? Perasaan kamu semasa keluar makan bersama-sama keluarga? Lapar, cikgu. Bukan lapar. Kalau saya kita keluar bersama-sama, maknanya saya sedang meluangkan masa bersama keluarga. Maka saya rasa gembira. Gembira. Saya rasa lebih sayang kepada keluarga saya. Lebih sayang kepada keluarga. Tepat. Okay, gembira. Kita akan rasa gembira. Jadi, saya rasa kan saya pasti murid-murid kat rumah pun nak cuba lagi soalan kot. Kita cuba satu lagi boleh? Boleh. Kita nak cuba boleh. Baiklah. Boleh kita bersedia tapi sebab dah sampai hujung kita patah balik sama-sama. Kita baling buat adu. Ada dua. Tak ada jawab soalan di situ. Satu, dua. Saya cuba lagi. Dua. Soalan yang sama. Kita ambil nombor 11 ni boleh cikgu? 11 boleh. Okey, mengapakah kamu perlu menyayangi datuk dan nenek? Mengapakah saya harus menyayangi datuk dan nenek saya? Kerana datuk dan nenek saya banyak bagi nasihat cikgu dekat saya untuk menjadi seorang insan yang baik dalam masyarakat. Bagus. Okey, kita perlu sayang datuk dan nenek sebab mereka adalah insan yang insan yang mulia, insan yang mereka sayang terhadap kita tanpa mengharapkan apa-apa. Jadi kita perlu sayang pada mereka. Betul cikgu. Cikgu, boleh saya dapat bintang ke? Betul ke jawapan saya? Yang ni cikgu bagi 10 bintang. 10 bintang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saya pasti cikgu. Okey, ni 10 bintang ni. 10 bintang ni. 10 bintang. Terima kasih cikgu. Okay. Saya pasti murid-murid di rumah pun mesti dapat 10 bintang ke cikgu? Ya, boleh. Rasanya. Boleh? Boleh, boleh, boleh. Baiklah cikgu. Seterusnya, apa lagi kita nak belajar hari ini cikgu? Baik, kita nak sambung dengan kepentingan menyayangi keluarga. Jadi apakah kepentingannya? Baik, kepentingan menyayangi ahli keluarga. Yang pertama. Okey, yang pertama. Mengelakkan hubungan silaturahim antara ahli keluarga. Yang kedua, mengelakkan perselisihan faham antara ahli keluarga. Yang ketiga, melahirkan individu berakhlak mulia. Terusnya, mewujudkan suasana yang harmoni di dalam rumah. Betul ke? Dengan kita ada keluarga yang bahagia, jadi kita dapatlah mewujudkan suasana yang harmoni. Terusnya, mewujudkan sebuah keluarga yang bahagia dan harmoni. Jadi inilah antara kepentingan apabila kita menyayangi ahli keluarga. Tentunya cikgu, penting kita kena betul-betul menghargai semua yang kita boleh buat sama-sama dengan keluarga ni cikgu. Betul. Jadi kita ada banyak kebaikan apabila kita menyayangi ahli keluarga kita. Baiklah, apa kata kita uji lagi. Boleh uji? Ada uji lagi cikgu? Uji lagi. Apa benda yang cikgu tiba nak uji kita ni? Boleh-boleh. Tengok betul-betul ni. Baik. Ada soalan lagi. Ada soalan lagi. Baik, murid-murid di rumah boleh scan QR code ini ataupun boleh klik link ini. Boleh masukkan link ni. Baiklah, cepat-cepat imbas kod QR tu ataupun masuk ke link tu, ke pautan itu. Betul. Cikgu? Membawa kita ke mana ni? Cikgu, kita nak main satu permainan. Baik, nyatakan tindakan kasih sayang gambar-gambar berikut. Baik, ini menarik ni. Boleh kita mula, cikgu? Boleh. Baik. Membantu ibu. Okey, tempat kosong, ruang tamu supaya tidak berselera. Saya kena isi tempat kosong ya, cikgu. Membantu ibu, tempat kosong, ruang tamu supaya tidak berselera. Oh, saya kena susun. Saya rasa kalau saya susun M-E-N-G, mengemas ya, cikgu? Betul. Mengemas. Itu jawapan yang betul murid-murid kat rumah. Dah cubalah teka tu. Kita tengok betul tak jawapan. Murid-murid di rumah. Mesti dapat betul juga. Betul. Markah. Menarik cikgu. Ada lagi soalan cikgu? Soalan seterusnya. Membantu meringankan beban ayah dengan menolongnya. Tempat kosong kereta. Membantu meringankan beban ayah dengan menolongnya tempat kosong kereta. Saya nampak
adik-adik tu tengah tolong ayah basuh kereta. Adakah itu membasuh ke cikgu? Ya, yeah, betul. Ha. Membasuh. M-E-M. Ha, yeah. Dia tahu. M-E-M-B-A-S-U-H. Ha, membasuh. Saya rasa dapat ni. Kalau saya teka membasuh di situ. Ya, yeah, membasuh. Ha, dah betul dah, murid-murid. Tak sabar-sabar nak tahu. B dah betul dah. Makin dekat dah kita dengan jawapan. A-S-U-H. Baik, membasuh. Betul. Ha. Tepat sekali. Baik. Ha. Memberi tempat kosong kepada ibu sempena hari lahirnya dengan rasa gembira. Memberi sesuatu kepada ibu sempena hari lahirnya dengan rasa gembira. Saya tahu, cikgu. Ya. Ibu suka ni, cikgu. Ah, saya rasa hadiah. Pandai, ni. Ibu suka hadiah. Hadiah, betul. D-I-A-H, hadiah. Hadiah, betul. Hadiah. Inilah hadiah ya cikgu. Dan pada ibu saya di rumah. Ahis. Ha. Ya. Yeah. Soalan terakhir cikgu. Soalan terakhir. Baik, okey. Murid-murid, cuba lagi ni. Membantu adik yang jatuh dengan menyapu pada lukanya. Membantu adik yang jatuh dengan menyapu batu pada luka. Ada peti pertolongan cemas. Saya kena menyapu ubat cikgu. Kalau kita luka, kita kena letak ubat. U-B-A-T. U-B-A-T. Tepat betul. Sekali. Jangan sapu batu. Ejaan tu kena jaga. Kita sapu ubat. Menarik, betul. Cikgu. Jadi kita sudah habis permainan kita. Menarik sangat, cikgu. Saya rasa saya dah boleh ingat dah kepentingan, ciri-ciri keluarga yang berkasih sayang, cikgu. Sangat menarik. Sekarang kita akan berehat sebentar, murid-murid. Jangan ke mana-mana tau. Banyak lagi cikgu tipe nak kongsi. Teruskan bersama kami di Didik TV KPM. KPM. Hai semua, anda sedang menonton Didik TV KPM bersama saya, Hanif Sean. Kita dalam slot tahap 1. Sekarang kita belajar mata pelajaran pendidikan moral tahun 2. Dengan saya ialah Cikgu Tipen. Cikgu, kita sedang belajar topik mengenai keluarga bahagia. Ya, keluarga bahagia. Baik. Ha. Jadi, tadi kita dah belajar ciri, cara, kepentingan dan tindakan kasih sayang. Jadi kita hasilkan satu projek. Okay, kita buat satu projek di mana nama projeknya adalah menghasilkan kemeja T kasih sayang. Kemeja T kasih sayang. Kalau murid-murid kat rumah tu, guna minta tanya ibu bapa lu tu, jangan pula pergi ambil kemeja T mana-mana. Ya, tanya ibu bapa lu, betul tak cikgu? Ya, betul. Kalau dia orang cakap okey, yang kita boleh guna. Ya, okey. Untuk menghasilkan kemeja T ni, okey, kita perlukan projek ni, kita perlukan kemeja T putih ataupun warna-warni pun bolehlah. Ikut kesesuaian. Baik. Okey, seterusnya kita perlukan marker fabric. Okay. Marker fabric ke cikgu? Fabric ni kain. Jadi marker kain inilah yang sesuai untuk digunakan atas kain. Baik. Baik. Jadi kita akan buat satu yang kemeja T ni, okey. Kita tulis perkataan-perkataan yang berkaitan dengan keluarga bahagia. Contohnya harmoni, keluarga harmoni. Menarik ke cikgu? Dia relevan dan berkaitan dengan topik kita, kasih sayang. Kasih sayang. Boleh kita mulakan, cikgu? Ya, projek boleh. Jadi, murid-murid bolehlah lukis apa-apa yang berkaitan dengan keluarga bahagia. Keluarga bahagia. Boleh saya guna yang marker yang mana, cikgu? Yang saya mana nak pakai? Ini yang hitam. Ini kita hitam. Ada merah. Baik, saya akan lukiskan dulu. Okey. Keluarga bahagia. Saya tahu apa saya nak lukis. Kita kena ada bentuk hati. Baik, cikgu pun nak buat juga. Okey. Kemudian, baiklah saya akan ambil sedikit, cikgu. Ya, boleh. Kata kawan ini nanti kan? Saya akan lukis ibu saya. Ibu
Ini bukan mentol ni, ini ibu saya. Itu dia, dia pakai tujung cikgu sebenarnya. Itu ibu saya. Cikgu pandainya lukis. Cikgu? Pandainya lukis. Terima kasih cikgu, inilah sedikit seni yang saya ada. Itu ibu. Baik. Oh kasut, dia pakai kasut. Baik. Kemudian, oh abang saya. Ya. Abang saya, dia tinggi sikit dari saya. Kita bagi. Dua titik. Cikgu lukis apa tu cikgu? Saya lukis hati. Hati? Saya cikgu, cikgu lukis hati. Saya buat ini dulu. Okay. Kemudian apa yang langkah seterusnya cikgu? Okey, lepas tu tulis perkaitan yang berkaitan dengan keluarga. Perkaitan yang berkaitan dengan keluarga cikgu. Yeah, saya boleh guna keluarga yang bahagia. Lain juga ya. Boleh. Warna hijau, warna kegemaran saya. Saya akan tulis di dalam sini. Sayang. Sebab ibu saya selalu cakap dia sayang saya. Maka saya tulis sayang. Inilah simbolik. Baik. Berapa perkataan cikgu saya perlu? Berapa banyak yang boleh muat dalam t-shirt ni? Banyak. Dua, tiga pun boleh juga. Baik. Okay. Keluarga. Keluarga. Ya. Yeah. Bahagia. Okey. Bahagia. Baiklah. Saya, itu abang saya, ini ibu saya. Saya tentunya berwarna hijau mengikut baju saya, cikgu. Itu dia. Dengan mata, dengan mulut. Itu hidung sebenarnya. Baiklah, rambut. Cikgu lukis apa tu cikgu? Ya, saya tulis keluargaku. Okey, cikgu lukis keluargaku, syurgaku. Keluargaku, syurgaku. Menarik tu cikgu. Ha, boleh-boleh kat rumah kalau dah tulis tu. Agaknya nak tulis apa ya pasal keluarga kat rumah? Kasih sayang ke boleh cikgu? Boleh kasih sayang, boleh. Hormat menghormati. Hormat menghormati ibu saya boleh. Masak sedap. Terima kasih ibu. Betul, boleh. Baik, seterusnya apa yang kita buat cikgu? Okey, dah hias. Kita boleh tulis lagi kot. Ya. Yeah, kita ada masa lagi. Kita boleh buat. Saya cuba guna warna lain pula. Saya nak bagi corak-coraklah sikit cikgu. Boleh. Bagi corak-corak. Ni merah jambu. Merah jambu di situ. Kasih sayang. Kasih sayang. Itu dia. Baiklah. Ini pun saya nak bagi warna sikit dekat sini. Macam terbang cikgu hati saya ni. Berbentuk tiga dimensi. Cikgu, apa lagi yang diperlukan ni cikgu? Yang saya nak letak di sini. Okey, keluarga bahagia, sayang. Okey. Cara tadi kita belajar tu bertolak ansur, menghormati. Berkaitan dengan keluarga bahagia yang perasaan kita gembira, perasaan, okay. Kan? Saya tahu ibu saya selalu bagi saya nasihat. Nasihat apa tu? Nasihat dia cakap kalau keluar rumah sentiasa senyum, hormat orang lain. Saya nak tulis hormatlah cikgu. Ibu selalu sebut pasal hormat. Okey, boleh. Kita boleh buat. Okey. Baik. Baiklah cikgu, tu dia. Sekarang saya nak tanya cikgu, saya sudah lakukan pelbagai ujian hari ini dalam cikgu punya pengajaran. Apakah pendapat cikgu mengenai prestasi keseluruhan saya cikgu hari ini? Saya sangat memuaskan prestasi Hanif hari ini. Begitulah dengan prestasi adik-adik di rumah. Terima kasih cikgu. Kalau ada 10 bintang, cikgu nak bagi saya berapa bintang? Cikgu nak berikan 10 bintang 10 juga. 10 bintang daripada 10 bintang. Baiklah, terima kasih cikgu. Hanif, ya, ada satu lagi ni. Cikgu lupa ya rupanya. Okey, keluarga bahagia. Baik. Boleh tak Hanif lengkapkan peta minda ini? Boleh cikgu. Okey, ciri-ciri. Tuliskan satu ciri dah cukup. Saya tuliskan satu ciri-ciri keluarga bahagia. Bertolak ansur cikgu. Boleh bertolak ansur? Bertolak ansur. Seterusnya cara. Kita ada cara. Cara tu apa tadi? Cara tadi ialah menghormati. Membantu tanpa mengharapkan balasan, bermain bersama adik-adik, adik-beradik. Bantu tanpa mengharapkan balasan. Kawan-kawan saya di rumah kena ingat tau semua ni. Kena hafal. Bukan je ingat dah hafal cikgu. Kita kena praktikkan. Itu paling penting. Betul. Perasaan. Lepas tu kita ada perasaan. Kasih sayang cikgu. Ya, betul. Kasih sayang dan kepentingan
untuk ada keluarga yang harmoni. Saya ingat cikgu cakap. Keluarga. Ah, cikgu dah siap. Oh, cikgu dah siap. Saya lambat sikit. Okey, tak apalah. Okey. Jawapan cikgu tu. Okey, jawapan cikgu. Saling menyayangi ciri-ciri. Caranya adalah bermain bersama adik-beradik. Kepentingan pula mengeratkan hubungan. Dan perasaan pula gembira. Perasaan gembira. Yeah. Baiklah cikgu, saya pasti kawan-kawan kita di rumah, kawan-kawan saya, dia cakap, saya nak belajar dengan lebih lanjut topik ni. Cikgu, dekat mana mereka boleh mencari bahan untuk pembelajaran lanjutan tersebut? Murid-murid di rumah boleh cari bahan di Sumberku. Di Portal Delima, cikgu? Ya, di Portal Delima Sumberku. Di Portal Delima. Dengan itu kan, kita sudah pun sampai ke penghujung rancangan. Terima kasih banyak-banyak, cikgu Tiffen. Saya rasa murid-murid di rumah saya juga banyak yang kita belajar hari ini. Ya, betul. Ya? Dan tentu kepada jurubahasa isyarat kita juga, cikgu Syida. Terima kasih cikgu Syida banyak-banyak atas segala bantuan cikgu Syida hari ini. Ha, dapat jugalah semua boleh faham dengan pengajaran hari ini. Dan tentu dari saya juga, terima kasih murid-murid di rumah kerana bersama kami hari ini. Nantikan harap kita jumpa lagi di Didik TV KPM. Bye semua. Dan sambung lukis. Kasih akan ibu, taat akan bapa, hormat akan guru, bawa bahagia. Ibu dan bapa serta keluarga, jagalah kami dengan penuh kasih sayang. Masa itu amat berharga, oleh itu janganlah leka. Sayang akan keluarga, juga orang tua, hidup akan bahagia. Kasih akan ibu, taat akan bapa, hormat akan guru, bawa bahagia. Ibu dan bapa serta keluarga, jagalah kami dengan penuh kasih sayang.